kurang. Au siang di bilang kata mi uvala tara bibo alo tikmena usore. Kalau ya londina. Na kalau ke tangkaram. Singa na no kita bisi ko tiko. Na bisi ko tiko nga nangon sada ke na bile si bongo. Sa tiko mo na bisi ko. Na mo nubing karang mai kina na runa zon sawa ti mai lami doki lami roki langa itiko tiko mga biti. Endolo tunga na katumba. Enda durai na rawa rawa. Kongo i suba siti. Ngayo suba siti. Ya beni. Eba kambay na bale. Enda mo na koli. Ni au tiko tiko na rangay baka rey diko tiko mai. Haleluya tu cuma kita tunggu asyik cikgu kutu minum bibi masuk lagi. Haleluya. Challenge tak kira bagaimana enam bulan ini telah telah kasih. Tapi hati na lolo, na tuki tuki. Aku bahagia bina kabir tu nasi super city. Aku anak nomor ni ulang kembali lagi dua lami ruah. Aku sambut tu tali tangan bisiko. Aku yang meri kabir tu telah telah super city. Ni semua nama yang tak cikgu anak tuki tuki, tak cikgu anak tuki tuki, tak cikgu anak tuki tuki. Mereka beri dua irumai. Evan guna laci laci, Evan guna laci laci, Evan main guna irumai. Mereka masih akan dua irumai tu mah. Aku bahagia bina kata anak kalau ni bintu mai super city. Main dua tali nak kau main bulan enam bulan ini bisiko. Na persistence, mereka tak cikgu ngah, tak cikgu ngah, tak cikgu ngah. Mata saya tu bisu itu, balik ni kapa? Dulu tak kira maya, mata urus saya tu. Aku bukan jadi cinta kita kandung kanan kasih lembu. Nikoli, enang dapat enang alu. Waktu waktu ni balik itu sibi tanah balik nanti mesle. Waktu waktu ni balik kira usaha tu yang kita doni tal tawa. Nikira untuk itu mereka usaha di dalam roller rono mana lewa. Hey, wis tato, wis tato, wis tato. Usaha di dalam mana lewa, mereka main turun berkira. Malah tadi kita berita cuma nikoli yang dobi kaci. Sabang usah tal, kelabu nombeng gua cikin aku lindobi kaci. Era ubi ubi main orang lama ni balik merau ni cuma merau main durian tu nasi kirau balik tanah orang tangan dek kecik kirau nak kuli sange kaya boni tala tala ngai bawang dinding dinding tangan ikon akan dukan angka silim nak kalau ina songot tanah musim kuli lingon orang gaya main tukul kini nangon elangko ni tukul kuli rena kita mati kita tak kosik ena lukat ni kuah kirau ni cuma kirau ngai rena ni mau ada tuan kuli kalau ya londina praise the Lord bila nama dasar tu nunggu lori tiga lagi siapa siapa kita dongga tu nangguna. Mau jendol dan revitiksi, gaya langgan amo tu ni wipe. Monu sakot ikini esko motos. Gaya tu kuni memi ona kene isau jendol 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 ada urusan kawan. Salah lah cuna tangan ital tangan gasik kelangan na titipaki kanilotu. Sangi mas cuna, sangi mas cuna sangi tu na turang. Nunggu bisik, nunggu tahu balik sama mulai. Laki mas street, irawa street, domain, ina sese, Eden, Will. Nunggu tahu balik cuna turang ni nunggu macam cuna nunggu lori. Ni nunggu macam cuna wipe ni motu kaku esal langgan cikoya. Kini saya untuk undur undur nak urusan kawan. Lakon cikna besi kau main di siapa? Aku tahu malah cikna satu undur cikna turang. Negeri nana nombor cikna nunggu apa ni lori? Negeri nana nombor cikna mati ni lori? Madam boleh service. Sangkiri main dono kau ni lah. Nombu mati ni apa ni lori kita beri petak. Ebi dah usah kilat cikna saya satu undur cikna baru orang tunggir main dono undur undur nak urusan kelima urusan kawan. Eh dono nana urusan kawan nondo. Usah kari petak. Usah semua serangga. Nona ya London nak kelunggu. Obyek challenge tengah itu enam bulan lepas kami di sini kuat. Nampak isiko, enak dah ulam nak orang dah ubah kawal tak? Ubah andi nanti nak. Lebih mana kita ubah isiko kita nana kena waktu tinggal. Okey, ubah andi nanti tak tali kita kanda ubah kawal lebih nak kasih lebu. Erana semua tanah itu okey, nak balik. Erana dua lapan India. Dua lapan kita satu kita kena sini lebih mana. Erto hari ini kita tu mai kita ubah isiko tengah mana new method description file super ini dua masuk. Kau turang hari ini kita tu mai. Rai tu kami bangko, rai, yali. Betul kan cuma kau, kau mendo set cikgu. Dalam yang dalam lek pas dalam mendo nak rawu. Kita ubi sih cikgu mana new method description file tu. Walau lek yali, lek dalam kau sabat tu mengu kau ya. Saka berun jual talas ya. Tarawah sering aneh sih kau bandu nak balik dulu turangan India. Satu itu kisah dola. We are here from a church new method description fellowship. We can pray for you whatever you want. A home loan, a renovation, a car, batu nuri dan motor kat itu mah. Anything you want, we can pray. Our God Jesus Christ can do it. Gaya bagatara nak ke India, mereka tutur. Nandom ini masih balik ya. Kau tu sungatan itu balik sana go. Rong gaya kangen itu lah talir itu sabah irir talmai. Nandom ini masih balik sana go. Biar tini yang aneh kami nasi lembu ni kami ni kuah. Lembu nangau nandom tu kena besi go kena bahu lumbali. Lembu nangau nak kena tu kena benda turu balik kena bahu lumbali. Kalau engkau rong ada tu kena nandom masuk. Kau itu mengusun rovinga habil itu taki. Kau bawa dunia lama lama ruah. Kau ni nandom mereka kawal nak tu nangasi lembu. Nalom ini pita nama tanggo. Aku bawa dini tentang orang itu serapa. Nikah itu tu kena tu nangasi lembu kantin. Aku suka bawa nalgilagi nadeh dere. Antuk kau.